إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد. Alhamdulillah, insyaallah pada malam ini saya akan membaca sambungan dari pembacaan kitab Sahih Al-Bukhari, yang mana minggu lepas kita baca sebuah hadis saja dalam Sahih Al-Bukhari, yaitu Kitabul Iman. Kitabul Iman yang maksudnya masuk pada bab keimanan. Kalau bab yang pertama atau kitab yang pertama dalam Sahih Al-Bukhari adalah Kitabul Bada'il Wahyi, permulaan turunnya wahyu. Okey. Kitabul Iman, kita telah baca sebuah hadis pada minggu yang lalu, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Buniyal Islam ala khamsin." Islam itu dibina di atas 5 perkara. Okey, sebagaimana kita semua sedia maklum, rukun Islam ada 5 perkara. Okey, jadi ini dimasukkan dalam bab iman, kerana macam yang saya pernah nyatakan sebelum ini, para ulama mengatakan bahawa iman dan juga Islam sama-sama membawa makna yang sama. Orang yang beriman sudah pasti orang Islam. Orang Islam pula, maka dia juga pasti ada keimanan. Cuma bezanya orang Islam ni, dia punya keimanan dia tu ada kalanya tinggi, ada kalanya rendah, atau bahkan ada juga orang Islam hanya semata-mata Islam tetapi tidak mempunyai keimanan, di mana dia hanya Islam secara zahir seperti orang-orang munafik. Okey. Jadi cuma kalau disebutkan Islam, dia sudah termasuk dalam arti kata iman. Orang yang beriman juga sudah dalam arti kata termasuk pengertian Islam. Okey. Beza dengan kalau sekiranya disebutkan iman dan Islam secara beriringan atau bersama-sama, maka ada makna yang tersendiri, di mana iman maksudnya amalan di dalam hati, hasil keimanan kepada Allah. Okey, akidah dia, kepercayaan dia yang tidak dapat dilihat. Adapun Islam yang disebutkan itu adalah amalan yang zahir, yang ada pada rukun Islam. Okey. Okey, ada dalam bab ni juga, dalam penjelasan secara ringkas ataupun dia punya faedah yang boleh diambil, dinyatakan dalam kitab dalam aplikasi ensiklopedia hadis dalam Sahih Al-Bukhari ini. Dia bawakan, dinyatakan bahawa iman artinya seorang mukmin adalah muslim, begitu juga sebaliknya. Namun apabila iman dan Islam disebutkan secara bersamaan, maka Islam adalah berupa amalan zahir, sedangkan iman berupa amalan batin, sebagaimana yang disebutkan di dalam hadis Jibril yang masyhur. Hadis Jibril ni hadis panjang tentang 3 persoalan. Ditanya akhbirni 'anil Islam, kemudian soalan kedua akhbirni 'anil iman, soalan yang ketiga akhbirni 'anil ihsan. Jadi dari hadis Jibril ini ulama menyatakan bahawa Islam itu ada 3 tingkatan. Tingkatan yang paling rendah sekali adalah Islam. Sebab Islam ni hanya sekadar Islam saja belum tentu orang tu beriman. Kan ada orang Islam secara nama dia Islam, zahirnya Islam, tapi batinnya, hatinya hanya Allah yang tahu. Jadi peringkat Islam ni dia sekadar mengamalkan amalan yang zahir. Kalau peringkat yang kedua yaitu iman, yaitu orang yang
betul-betul yakin pada Allah, malaikat, kitab, rasul, kemudian hari kiamat, beriman juga kepada qada dan qadar. Tingkatan lebih tinggi sedikit daripada Islam. Tapi ada yang lebih tinggi lagi, yaitu tingkatan yang ketiga, yaitulah ihsan. Orang yang dapat menggabungkan antara iman dan Islam, maka dia mencapai derajat ihsan. Apa dia ihsan? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yarak." Ihsan itu ialah engkau beribadah kepada Allah seolah-olah melihat Allah. Dan sekiranya engkau tidak dapat melihat Allah, dan memang kita tidak dapat melihat Allah, kan? Kata Nabi, ketahuilah bahwa Allah melihat kamu. Kita kena yakin Allah melihat. Jadi dari situ derajat yang paling tinggi sekali adalah derajat ihsan. Orang yang beribadah seolah-olah melihat Allah, maka dia beribadah dengan penuh bersungguh-sungguh. Okey. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hambali dalam Jami' Ulum Al-Hikam berkata, Imam Abu Bakar Al-Ismaili di dalam risalahnya kepada penduduk pergunungan berkata, majority ini kebanyakan ulama ahli sunnah wal jamaah berpendapat sesungguhnya iman adalah ucapan dan perbuatan, sedangkan Islam adalah mengerjakan sesuatu yang diwajibkan Allah kepada manusia untuk ditunaikan. Jika disebutkan salah satu nama, yakni iman atau Islam, dalam definisinya, maka terkandung di dalamnya makna yang lain. Maksudnya jika disebutkan iman saja atau Islam saja, maka masing-masing mengandungi makna antara satu sama lain. Maksudnya kalau disebut iman, termasuklah pengertian Islam yang saya sebut tadi awal tadi lah. Bila disebut Islam saja, maka sudah termasuk dalam pengertian iman. Okey. Dikatakan mukmin dan muslim masing-masing memiliki makna yang berbeza antara satu sama lain. Jika dikatakan mukmin dan muslim, maksudnya Islam, iman dan Islam, dia sebut serentak. Okey, disebut dua perkataan itu secara bersamaan, maka kata ulama ini Abu Bakar Al-Ismaili kata masing-masing memiliki makna yang berbeza. Apa dia? Jika disebutkan salah satunya iman atau Islam, maka salah satu nama tersebut mencakup nama lainnya. Tapi jika disebut secara bersamaan, maka maknanya berbeza. Maksudnya apa tadi? Iman, keimanan dalam hati. Kalau Islam, amalan yang zahir, yaitu syahadah, betul tak? Solat, puasa, zakat dan haji, amalan yang zahir, itu Islam kalau disebut secara bersamaan. Kemudian Imam Al-Hafidh Ibnu Rajab menyebutkan bahawa makna ini juga dijelaskan oleh Imam Al-Khattabi di dalam kitabnya Ma'alimus Sunan. Okey. Kemudian penjelasan ini diikuti oleh ulama sesudahnya. Okey. Dibawakan lagi untuk menjelaskan lagi hadis Imam Al-Bukhari. Okey, tapi saya ingat hadis ini ucapan Imam Bukhari ada juga dalam bab ni. Kita baca sedikitlah. Kata Imam Al-Bukhari, wa huwa qaulun wa fi'lun wa yazidu wa yanqus. Jadi Imam Bukhari sendiri mengatakan bahawa iman itu ialah ucapan dan perbuatan serta boleh bertambah dan boleh berkurangan. Ini dari segi pengertian iman. Iman itu ialah ucapan dan juga perbuatan. Okey. Jadi iman itu maksudnya qaul, ucapan. Apa ucapan? Ucapan ucapan dari segi lafaz kita, di lidah kita mengucapkan zikir contohnya. Okey. Dan juga fi'lun, perbuatan. Orang yang mengamalkan seperti solat, perbuatan ibadah. Okey. Dan juga boleh bertambah, iman itu boleh bertambah dan boleh berkurangan. Lalu dibawakanlah dalil-dalil tentang iman boleh bertambah, boleh berkurang di dalam ayat-ayat Al-Quran.
Oke, saya ingat cukup secara ringkas lah. Kita masuk hadis yang kedua. Sebenarnya tujuan saya baca ni sekadar kita baca secara ringkas dan mungkin kita menjelaskan sedikit lah. Sekurang-kurangnya kita mendengar ataupun kita mempelajari bukanlah secara mendalam tapi secara ringkas. Kita mendengar hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Hadis riwayat Al-Bukhari ini, Imam Al-Bukhari, jumhur ulama mengatakan ianya adalah kitab yang paling sahih selepas Al-Quran. Kalau Quran tu biasa sudah orang khatam Quran, tapi khatam Sahih Al-Bukhari sangat jarang. Melainkan orang yang belajar mungkin ilmu hadis, ataupun orang belajar mungkin dia pergi Mekah ke, dia pergi Madinah atau pergi Mesir ke, ada dalam majlis ilmu dia panggil simak, majlis simak atau majlis sama, majlis mendengar Sahih Al-Bukhari. Mungkin mengambil dalam masa 2-3 hari untuk habiskan. Sebab riwayat Al-Bukhari ini ada kurang lebih 6,000 ke 7,000 hadis Sahih Al-Bukhari. Okey, tapi kalau baca gitu saja tak faham pun tiada guna juga, kan? Maka kita baca sekali dengan terjemahan. Okey, hadis yang kedua dalam Kitabul Iman Sahih Al-Bukhari ini, saya baca di penghujung sanadnya, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abu Hurairah. Okey, Abu Hurairah ni siapa dia? Abu Hurairah ni adalah sahabat Nabi. Okey, dia adalah seorang sahabat Nabi yang mana nama beliau adalah Abdurrahman bin Sakhar, nama sebenar dia. Cuma digelar sebagai Abu Hurairah sebab ini suka main kucing, anak kucing. Jadi Nabi pun panggillah dia Abu Hurairah, bapa kepada anak kucing. Tapi bukanlah maksudnya bapa betul. Ini hanya gelaran, kunyah, panggilan. Okey, jadi Abu Hurairah, hadis ini diperoleh dari sahabat Nabi bernama Abu Hurairah, dan dia kata dia ambil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda, al-imanu bid'un wa sittuna syu'bah wal haya'u syu'batun minal iman. Okey, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, iman itu mempunyai lebih daripada 60 cabang. Ada hadis yang lain sebut 70 cabang. Ada yang sebut 60, ada yang sebut 70. Artinya iman tu banyaklah cabangnya. Okey. Kemudian wal haya'u, dan malu itu syu'batun, adalah daripada salah satu cabang minal iman, dari cabang keimanan. Jadi iman tu ada banyak cabang. Okey, solat termasuk iman juga, kan? Zikir termasuk iman juga. Jadi ada banyak iman, kan? Imam seorang ulama hadis, yaitu Imam Al-Baihaqi, mengarang kitab sunan juga. Dia ada Sunan Al-Baihaqi. Tapi dia ada menyusun kitabnya nama Syu'abul Iman, yaitu cabang-cabang keimanan. Dia susun satu persatu dalam kitabnya tu, bermula dari yang paling tinggi sekali. Yang paling tinggi apa? Qaulun la ilaha illallah, ucapan la ilaha illallah, itu iman yang paling tinggi. Yang paling rendah sekali, wa adnaha, dalam hadis Nabi yang lain, dalam hadis yang serupa seperti hadis ini, tapi ada tambahan. Nabi sebut a'laha qaulun la ilaha illallah, wa adnaha, yang paling rendah ialah imatatul adha 'anit thariq, yaitu menyingkirkan gangguan yang berada di jalanan. Gangguannya apa? Duri ke, apa-apa saja yang menghalang jalan manusia. Manusia jalan-jalan, apa tu, terpijak paku contoh, itu gangguan. Jadi kita pun ambil paku tu, kita buang di tepi, buang di tong sampah. Maka setiap kali orang yang lalu, kemudian daripada itu kita akan dapat pahala sedekah. Dan itulah cabang keimanan yang paling rendah. Jadi kalau 70 cabang, yang ke-70 tu, itulah tu yang menyingkirkan gangguan di jalanan. Lalu Nabi sebut wal haya'u, malu itu syu'batun minal iman. Malu pun termasuk dari cabang iman. Malu ini maksudnya apa? Malu apa? Bukan malu
malu-malu kucing, malu apa? Malu bertanya. Kan orang Melayu ni terkenal dengan, bukan Melayu lah, maksudnya mungkin macam kita lah kebanyakan lah. Jadi di sekolah kan kita tanya, okay, faham, ada soalan, tiada soalan, kan? Kenapa tidak tanya? Malu, kan? Padahal sepatutnya itu bukan dikira malu. Dalam Islam, malu artinya kita malu melakukan dosa. Itu maksudnya. Malu yang di dalam agama ni, maksudnya kita malu melakukan perbuatan dosa. Ini kita malu kepada siapa? Malu kepada Allah, malu kepada agama, malu kepada umat Islam, kerana kita melakukan dosa. Itu tanda orang tu malu. So ada hadis Nabi yang lain, kata Nabi, kalau engkau tidak berasa malu, maka lakukan apa saja yang kau mau. Maksudnya buatlah dosa-dosa yang kita mau. Itu tanda orang tu tidak memiliki perasaan malu. Okay. Penjelasan Imam Al-Bukhari dalam bab ini menjelaskan tentang perkara-perkara iman, baik berupa rukun-rukun iman, rukun-rukun Islam maupun perkara lainnya yang berkaitan dengan keimanan. Di sini Imam Al-Bukhari membawakan dua ayat dari surah Al-Baqarah ayat 177 dan surah Al-Mu'minun ayat 1. Okay. Allah berfirman, "Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriq wal maghrib, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili was-sa'ilin wa fir riqabi wa aqama as-salat wa ata az-zakah wal mufuna bi ahdihim idza 'ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad dharra wa hinal ba'sa' ulaika alladziina shadaqu wa ulaika humul muttaqun." Jadi dia punya poin dia sebenarnya di hujung itulah dia kata mereka itu ulaika alladziina shadaqu, mereka itulah orang-orang yang jujur, orang yang benar. Maksudnya benar apa? Yang orang-orang yang benar-benar beriman. Apa dia? Di awal tu Allah kata, bukanlah menghadapkan wajah ke timur dan barat itu adalah kebajikan, akan tetapi sesungguhnya kebajikan itu ialah beriman kepada Allah, beriman kepada akhirat, beriman kepada malaikat, beriman kepada kitab, beriman kepada nabi-nabi, dan memberikan harta yang dicintainya kepada kerabatnya, anak-anak yatim, orang-orang miskin, musafir, yakni orang yang memerlukan pertolongan, dan juga wasailin, orang-orang yang meminta. Orang yang minta-minta ni maka diberikan. Dan juga wafir riqab, orang-orang yang ingin dimerdekakan, yakni hamba sahaya. Wa aqamas salat, mendirikan solat. Jadi semua ini termasuk dalam pengertian iman. Orang yang beriman ialah dia solat. Dia selepas dia sebut rukun iman tadi, dia sebut pula rukun Islam. Jadi semua ini termasuk dalam pengertian iman. Yakni maksudnya amalan baik tidaklah terbatas pada solat menghadap ke timur atau barat sahaja. Hadis ni, ayat Al-Quran ini turun ketika mana Allah memerintahkan Nabi untuk memalingkan wajah, kiblat, berubah kiblat. Kan di zaman Nabi sebenarnya asalnya kiblat tu menghadap ke Baitul Maqdis. Jadi setelah Nabi berhijrah, orang-orang Yahudi ni kutuk Nabi. Dia kata, kamu dia kutuklah, maksudnya kamu ni bawa syariat baru semua. Padahal syariat yang dibawa itu ialah Nabi Muhammad adalah Rasul yang terakhir, memanglah membawa syariat yang baru, tapi keimanan tetap sama, tidak ada perubahan. Okay? Tetap beriman pada Allah, sama. Jadi orang-orang Yahudi di Madinah dia tahu Nabi itu memang betul, tapi mereka perli, mereka tidak suka sebab Nabi Muhammad bukan dari kalangan Bani Israel, dari kalangan orang Arab. Okay? Jadi dia perli-perli, kamu ni bawa ajaran baru, tapi bila solat ikut kami punya kiblat. Orang Yahudi ini dia perli Nabi. Kan Nabi solat menghadap Baitul Maqdis, sama dengan orang Yahudi di Madinah itu pun bila sembahyang solat sama menghadap ke arah Baitul Maqdis. Maka Nabi itu selalu
berdoa pada Allah, minta supaya kiblat itu dipalingkan. Akhirnya Allah palingkan daripada menghadap ke Baitul Maqdis. Kalau ikut Baitul Maqdis artinya menghadap ke arah utara. Tiba-tiba Allah palingkan menghadap ke arah Ka'bah, ataupun Masjidil Haram. Ka'bah itulah. Maka Nabi pun pusinglah. Pusing sebab Baitul Maqdis itu di atas Palestin, kan, dekat Palestin. Kalau dari segi peta tu kita boleh tengok Mekah tu di bawah Madinah. Di atas Madinah ada Palestin. Jadi asalnya di atas kiblat. Lepas tu bila berubah kiblat, maka Nabi pun pusing menghadap ke belakang, ke selatan, solat menghadap Ka'bah. Sebab tu di masa Nabi mula-mula tukar kiblat tu, di sana ada masjid namanya Masjid Qiblatain. Ada dua mihrab, satu menghadap ke Baitul Maqdis, satu menghadap ke arah Masjidil Haram. Jadi ayat ini turun masa itu. Sebab sebahagian sahabat ataupun orang-orang Yahudi yang memeluk agama Islam mungkin terasa berat. Kan? Kenapa bukan lagi kiblat? Bukankah kita ikut kiblat Nabi Musa? Kita ikut kiblat Nabi Isa. Kan? Tiba-tiba tukar pula. Padahal sebenarnya memang kiblat yang asalnya mula-mula memang di Mekah. Okey? Kerana bapa segala nabi adalah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bersama anaknya Ismail, mereka mendirikan Ka'bah. Masa itu belum lagi anak dia yang kedua, yaitu Ishak. Nabi Ishak belum lahir lagi. Dari Nabi Ishak itu lahirnya Bani Israel. Okey, lahirnya Yakub. Yakub ni nama lainnya adalah Israel. Okey. Yakub tu nama lainnya adalah Israel. Jadi Israel ni sebenarnya nama nabi. Okey, betul ada ulama yang tidak setujulah kalau kita hina nama Israel tu. Nama Israel tu mulia. Pandai je orang Yahudi, dia namakan negara dia sebutan nama nabi. Dia kasih nama. Jadi kita mau kutuk Yahudi itulah. Jangan kutuk nama nabi itu. Okey. Tapi tak apalah, kita pun sedia maklum. Yang orang marah tu negara Israel tu bukan Nabi Israel, bukan Nabi Yakub. Orang maksudkan tu adalah Zionis atau Yahudi yang ada di sana. Okey. Qad aflahal mu'minun. Yang kedua, Imam Bukhari membawakan surah Al-Mu'minun ayat pertama. Sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang beriman. Okey, penjelasannya yakni sungguh orang-orang yang beriman kepada Allah, yang mengamalkan ajaran syariatnya telah beruntung dengan meraih balasan yang mereka cita-citakan dan selamat dari perkara yang mereka takuti. Jadi dalam surah Al-Mu'min itu adalah dijelaskan tanda-tanda orang yang beriman. Orang-orang yang beriman itu apa dia? Alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina furujihim hafizun, dan seterusnya. Kan ada lebih kurang 10 perkara dinyatakan di dalam surah Al-Mu'min. Orang yang berjaya, orang-orang yang beriman ialah mereka yang dalam solat mereka khusyuk, kemudian mereka menjaga kehormatan mereka, okey, berzakat dan seterusnya. Okey, itu hadis yang kedua. Tapi kalau dari segi nomornya, hadis ini hadis yang hadis yang ke-8. Okey, dalam versi kitab Fathul Bari hadis yang ke-9. Okey. Kita masuk hadis yang ketiga dalam Sahih Bukhari. Hadisnya dari An Abdillah bin Amr radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Okey, jadi itu hadis. Ada lagi sambungannya tapi itu dia sebut perawi-perawi sahaja. Kita baca yang matan sahaja. Matan. Okey, matan dia teks hadis itu. Jadi daripada Abdullah bin Amr dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Nabi, al-muslim, orang Islam itu, maksudnya orang Islam yang sebenar-benarnya,
yang mungkin kita cakap yang beriman lah. Nah, sebab ini kan dibawa masuk dalam kitabul iman oleh Imam Bukhari. Jadi orang Islam itu, orang Islam yang beriman ialah man salimal muslimun, sesiapa yang orang muslim yang salimal muslimun, orang muslim lain berasa selamat, itu maksudnya. Okey, al-muslimu, orang Islam itu atau orang Islam yang sebenar-benarnya yang beriman adalah man, sesiapa yang salima ni selamat. Al-muslimun, orang-orang Islam. Orang-orang Islam berasa selamat. Berasa selamat dari apa? Min lisanihi, daripada lidahnya. Orang Islam yang beriman ialah orang Islam yang orang Islam lain berasa selamat lidahnya dari diri dia. Maksudnya dia ni tidak suka mengutuk. Itu maksudnya. Atau mencela. Apalagi yang lebih besar dari itu, mungkin mengumpat ataupun memfitnah. Okey. Min lisanihi, daripada lisannya, wa yadihi, dan juga tangannya. Orang Islam yang sebenar ialah orang kaum muslimin, itu maksudnya orang-orang Islam lain berasa selamat daripada lidah dan tangannya. Okey, boleh faham? Orang Islam ialah orang Islam, maksud orang Islam yang sebenar itu ialah orang-orang Islam yang berasa selamat dari lidah dan tangannya. Lidah dan tangan ni dua-dua boleh buat jahat. Lidah boleh mengutuk, tangan bukan sahaja memukul. Okay? Kalau kita fikir tangan ni buat apa? Boleh dibuat dengan tangan. Tapi ulama yang berpandangan jauh, dia sudah fikir tangan ni boleh menulis. Fitnah zaman sekarang bukannya tangan pergi pukul orang, pergi apa dah. Tulis saja cukup dengan menulis, contoh tulis status kan, atau tulis apa-apalah yang merupakan fitnah, habis jadi puluhan. Betul tak tidak? Kalau zaman Sayyidina Utsman, fitnatul kubra, fitnah terbesar yang pertama sekali, sehingga tumpahnya darah khalifah yang pertama. Okey, maksudnya oleh orang Islam sendiri. Kalau zaman Sayyidina Umar, tumpah darah juga, dibunuh, tapi dibunuh oleh orang Majusi kan, Abu Lu'lu'ah. Tapi Sayyidina Utsman dibunuh oleh orang Islam sendiri, para pemberontak. Kenapa? Gara-gara fitnah. Abdullah bin Sabah ni dia tulis surat. Surat itu surat palsu. Dia bagi dengan orang Islam, kaum muslimin. Okay? Dia bagi dengan orang Islam pun baca, akhirnya mereka terfitnah. Lalu mereka kepung rumah Sayyidina Utsman. Selepas beberapa lama, sebulan lebih begitu, mereka pun meluru masuk ke rumah Sayyidina Utsman, mereka bunuh Sayyidina Utsman. Tengok. Okey. Mereka terfitnah dengan apa? Oleh Abdullah bin Sabah pergi bunuh, pergi perang, tidak. Abdullah bin Sabah cuma tulis surat. Jadi tulis surat itu termasuk tangannya. Jadi tangan dan lidah ni bahaya. Kan orang bilang lidah ni lebih tajam dari mata pedang. Sebab lidah ni boleh memfitnah. Tangan pun sama juga. Tangan boleh menulis fitnah dan seterusnya. Okey? Jadi orang Islam yang sebenar-benarnya, hakikat muslim yang sebenar-benarnya adalah orang Islam yang mana? Orang Islam yang lain, kaum muslimin berasa selamat dari lisannya, dari lidahnya, dan juga tangannya. Kemudian ada sambungan lagi. Wal muhajiru, orang yang berhijrah itu. Okey? Siapa dia orang yang berhijrah? Man hajara ma nahallahu anhu. Orang yang berhijrah itu ialah sesiapa yang berhijrah dari apa yang dilarang oleh Allah dari melakukan perbuatan tersebut. Jadi hijrah ni tidak semestinya berpindah. Okey, berpindah tu memang hijrah dari sudut bahasa, tapi hijrah yang sebenar-benarnya maksudnya lah dalam hadis ni ialah orang yang
meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Kalau Allah larang melakukan perbuatan tersebut, dia meninggalkan, maka itu tanda orang itu telah berhijrah. Kan banyak orang bilang berhijrah, kan artis berhijrah contohnya. Oh, dia sudah berhijrah. Kalau bilang hijrah pindah bagaimana? Enggak. Mungkin dulu dia tidak bertudung, kemudian dia bertudung. Itu dipanggil berhijrah. Sebab dia meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Ataupun ada lagi ulama yang kata, maksudnya kita meninggalkan ataupun memperbaiki kehidupan kita lebih baik daripada sebelumnya, daripada maksiat kepada ketaatan. Maka itu juga termasuk hijrah. Okey. Kita tengok bab ini disebut babu al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Okey, maksudnya termasuk keimanan adalah amalan soleh dengan menjaga lisan dan tangan dari menyakiti orang lain. Itu termasuk keimanan. Tanda-tanda orang yang beriman ialah dia jaga lisan dia, tidak suka kutuk orang, tidak suka apa sajalah dosa lidah ini sangat banyak kalau boleh disebut, kan? Mengumpat termasuk juga. Ada lagi satu namanya namimah. Kalau mengumpat ni ghibah. Okey, kita sebut sesuatu tentang orang lain yang tidak benar. Itu namanya ghibah ataupun mengumpat. Yang kedua, namimah. Namimah ni sama juga, tapi dia ada tujuan. Kita sebut sesuatu tentang orang lain yang mana tujuannya untuk melaga-lagakan orang lain. Kita dia kau tahu si anu tu cakap begitu kau. Marahlah dia. Lepas tu kita bincang yang satu, dia cakap kau begitu, padahal tiada pun. Kan? Akhirnya jadi jadi berkelahi. Itu namanya namim, ataupun istilah kita batu api. Adu domba, salah. Bolehlah, dua-dua sama lah tu. Batu api atau adu domba. Adu domba. Kalau dulu saya bilang adu domba macam kasih domba ni kan kambing. Kan kita kasih lawan kambing macam laga ayam pula kan. Tapi maksud adu domba tu itu kata-kata itu istilah bahasa Melayu yang bermaksud maksudnya kita cuba laga-lagakan orang ataupun kita kasih batu api orang lain. Okey. Lagi yang paling besar lagi buhtan. Buhtan ni fitnah lah. Okey. Ataupun betul lah buhtan. Buhtan ni fitnah. Okey, kalau bahasa Melayu fitnah, kalau istilah bahasa Arab fitnah ni lain. Dalam istilah agama Islam fitnah ni banyak maksudnya. Fitnah ni maksudnya ujian. Itu fitnah. Apa saja bentuk keburukan dipanggil fitnah. Fitnah wanita, fitnah harta, fitnah juga. Fitnah akhir zaman. Jadi fitnah ni bukan bermaksud kita menceritakan tentang orang lain yang tidak benar. Itu maksud istilah. Secara istilah bukan itu semata-mata. Tapi fitnah salah satu di antara makna fitnah betul. Ialah makna fitnah yang kita semua sedia maklum. Kita sebut sesuatu tentang orang lain yang tidak benar. Kita fitnah dia. Kalau dalam bahasa Arab dia panggil buhtan. Okey. Itu adalah buhtan. Okey, buhtan yang kita sebut sesuatu yang tidak benar tentang orang lain. Maksudnya fitnah lah. Dalam Al-Quran ada sebut wal fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih besar dosanya daripada membunuh. Kalau kita lihat dalam tafsir, para ulama mengatakan fitnah yang lebih besar dosanya dari membunuh, maksudnya apa? Fitnatus syirk. Fitnah melakukan perbuatan syirik. Jadi melakukan syirik adalah satu fitnah. Jadi jangan kita salah faham. Kalau kita baca kitab agama dia bilang fitnah, banyak betul fitnah. Apa benih? Fitnah wanita, fitnah harta, kan? Fitnah akhir zaman. Macam akhir zaman ni pandai menipu pula. Dia pula buat fitnah. Maksudnya fitnah itu ujian. Dia lebih kurang makna negatif lah. Fitnah ni sesuatu yang negatif, yang tidak elok. Baik. Okey, bolehlah. Kita tengok faedah hadis ni
Yang pertama, hadis ini hanya menyebutkan gangguan yang berasal dari lisan dan tangan tanpa menyebutkan anggota tubuh yang lain. Kerana kedua anggota tubuh ini sering digunakan untuk menyakiti orang lain. Lisan dan tangan. Tidak sebut pula kaki, kan? Dia tidak sebut benda lain. Dia hanya sebut dua. Tapi memang dua ini yang selalu menyakiti orang lain. Yang kedua, didahulukan lisan daripada tangan kerana lisan yang sering dan lebih mudah digunakan dalam menyakiti orang lain. Okey. Kenapa didahulukan lisan? Sebab lisan dan tangan, maka lisan lebih banyaklah, lebih senang. Okey. Berbanding menulis. Sebab tidak semua orang mampu menulis, kan? Kalau di zaman Nabi itu sendiri dia boleh bercakap Arab dengan fasih. Tapi Nabi seorang yang ummi, yang buta huruf. Kalau disuruh tulis, Nabi tidak boleh tulis. Disuruh baca, Nabi tidak boleh baca. Tapi Nabi boleh berbahasa Arab yang fasih. Okey. Jadi sebab tu dalam hadis ini Nabi memulakan lisan dahulu kerana dia lebih banyak, lebih sering digunakan untuk menyakiti orang lain. Bahkan gangguan yang dihasilkan oleh lisan lebih menyakitkan dan lebih lama sembuh daripada dengan tangan atau anggota tubuh yang lain. Okey. Kadang-kadang bercakap kerana istilah Melayu, kerana mulut badan binasa. Kan? Apa lagi? Apa dia sebut? Telajak perahu boleh diundur lagi. Telajak kata buruk padanya, tidak boleh diundur lagi. Kan? Kalau terajak perahu boleh lagi gustan. Kan? Tapi kalau terlajak kata, kena minta maaf lah. Minta maaf, beritahu saya tersalah cakap dan sebagainya. Tapi sebagian orang itulah yang paling berat. Dia sudah salah nih, biarlah. Dia pun melarikan diri, lama menghilang. Tunggu sampai orang lupa apa yang dia cakap dulu. Kalau dalam Islam, kalau kita salah, maka kita kenalah mengaku akan kesalahan kita. Itu tanda orang itu berilmu dan dia tawaduk. Dia merendah diri, tidak sombong. Cakaplah, saya salah, dahulu saya salah. Tidak jadi masalah. Tidak merendahkan darjat kita. Sebaliknya, itu tanda dia orang yang beriman. Yang ketiga, di antara gangguan lisan adalah fitnah-fitnah yang keji kepada seseorang untuk menjatuhkan akan kehormatannya. Itu di antara faedah yang boleh kita ambil dari hadis ini. Wallahu a'lam. Saya kira cukup dahulu kita baca 3 hadis saja. Minggu lepas pun kita baca 1 saja. Jadi hari ini kita baca 3 lah. Baru 2. Baru 2 pula. Okey. Kalau saya baca yang ketiga, hadis yang ketiga untuk malam ni lah. Hadisnya lebih kurang sama. Mungkin saya boleh baca pendek je hadisnya. Hadisnya daripada Abu Musa radhiyallahu anhu, Abu Musa al-Asy'ari. Qala, dia berkata, qalu ya Rasulullah. Okey. Mereka berkata, wahai Rasulullah, ayyul islami afdal? Wahai Rasulullah, apakah Islam yang paling afdal? Apakah Islam yang paling utama maksudnya? Ataupun bagaimanakah Islam yang paling utama? Lalu Nabi pun menjawab sama dengan hadis yang sebelumnya tadi. Qala, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi." Okey, jadi Islam yang paling afdal ialah man salimal muslimun, yaitu sesiapa yang orang-orang Islam yang lain berasa selamat min lisanihi, dari lidahnya, wa yadihi, dan dari tangannya. Itulah Islam yang paling afdal. Mudah? Nampak mudah kan? Tapi kadang kita terlepas juga kadang-kadang. Lagi-lagi kalau tengah semangat, tengah marah, kadang-kadang banyak orang tidak terkawal. Okey, jadi akhirnya terlepas kata atau terlepas SMS. Kan? Jadi satu, Nabi mengajarkan, ditanya oleh Abu Musa al-Asy'ari, apakah Islam yang paling utama? Maka Nabi jawab, Islam yang paling utama ialah sesiapapun yang orang-orang Islam berasa selamat dari lidah dan tangannya. Jadi dari hadis ini faedah yang kita boleh ambil, pertama, hadis ini menunjukkan keutamaan Muslim yang mampu menahan lisan dan tangannya
Lebih-lebih lagi sikap ini ditujukan kepada orang tua. Pada orang tua maka kena jaga. Kita kena jaga tutur kata pada orang yang lebih tua, yang lebih dewasa dari kita, terutama ibu bapa dan juga siapa-siapa juga yang lebih berumur dari kita. Yang kedua, akibat dari perbuatan tangan-tangan yang tidak bertanggung jawab juga menyebabkan alam ini menjadi rosak binasa. Alam ini jadi rosak kerana perbuatan tangan manusia. Ini banyaklah Al-Quran pun ada sebut. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allah sebut dalam surah Al-Baqarah kalau tidak salah, telah berlaku kerosakan di muka bumi ini disebabkan oleh tangan-tangan manusia. Allah kata. Jadi yang merosakkan muka bumi ini bukannya bumi itu rosak dengan sendirinya, tidak, tapi manusia lah yang merosakkan dengan tangan manusia. Okey, dengan cara apapun, dengan cara melanggar perintah Allah, melawan perintah Allah, melakukan dosa dan sebagainya, itu antara yang merosakkan alam ini. Wallahu alam. Jadi 3 hadis pada malam ini. Insyaallah nanti kita akan sambung lagi pembacaan kitab Sahih Bukhari ini setiap hari Selasa. Okey. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Aku qouli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.